Tanya IP anda. IP anda ya kita telah mengetahui tentang program-program yang sedia ada uh, di sekolah-sekolah dan sebagainya dan ada lima pengendali utama untuk peringkat prasekolah ya seperti yang telah diterangkan oleh Dr Intan tadi ya Hasan dan hmm. bila bercakap tentang uh, prasekolah ini uh, sememangnya uh, ramai yang semakin sedar ya perlunya anak-anak itu didedahkan kepada suasana yang dapat uh, memberikan uh, suasana pembelajaran yang seronok uh, sambil uh, menimba ilmu dari segi akademik sedikit banyak cara uh, pendekatan yang berbeza-beza dan uh, IQ dan EQ tu perlu seimbang yang eh, dikatakan tadi ya. Uh, yang penting ibu bapa tu harus ada kesedaran ya bahawa pendidikan awal bagi anak-anak mereka itu penting ya. Uh, dan dapat dilihat perbezaan antara sekolah makan dulu hmm. dengan sekolah tadika sekarang ya. Oh, Sebagaimana kita gambarkan tadi. Hmm. Dan kalau kita lihat eh uh, daripada tahap demi tahap ni hmm. cakap pasal perbezaan, kalau kita lihat ya, anak-anak sekarang kalau mereka berada di darjah satu hmm. ya, uh, kurang menangis. <laughs> yeah. nah, kalau hari pertama Benar. dulu, <laughs> uh, ya yeah. eh, darjah satu yang ada merau, yang ada peluk doktor apa ya, peluk doktor Intanlah. <laughs> <laughs> yang ada peluk ibu bapa mereka doktor <laughs> Intan ya. <Dr>. Hintan, <laughs> betul ya. <laughs> <laughs> ah, betul ya. Tapi betul. sekarang sekarang kita kurang ya. Ah, mereka lebih sangat, steady. Sangat hmm. kurang. Sangat-sangat ah. kurang ada pun anak-anak yang terlalu uh, manja hmm. ya. Tapi selebihnya uh, kalau dalam kelas tu ada 30 anak-anak, hmm. mungkin satu dua aja yang menangis. Yeah. Yang selebihnya macam tengok Maaf hmm, dah dan mereka teruskan dengan apa yang mereka lakukan. Jadi ini satu perbezaan yang dapat dilihat begitu ketara bagaimana keyakinan anak-anak itu. Eh ada lagi ada lagi Bina, yang lebih yang dapat dilihat tak? perkembangan yang ketara sebegini yang you know, walaupun kecil tapi kita dapat detect, ya dapat kesan ya hmm. ha, perbezaan itu. Mungkin satu anak-anak uh, kita kurang menangis di darjah satu kerana mereka mungkin sudah biasa ya uh, berada persekitaran di sekitaran sekolah eh sekitaran sekolah bukan hmm. saja setahun tapi mungkin 2 3 tahun jadi sudah sudah biasa ya eh mm -hmm. uh, kedua mungkin kita lihat di darjah 1 juga anak-anak kita lebih peta uh, berkongsi pendapat mereka yeah. ya eh uh, saya pernah eh uh, waktu itu uh, di dalam kelas darjah 1 darjah 2 ketika melihat uh, guru latihan itu mengajar ya di uh, kelas darjah 1 darjah 2 mm -hmm. anak-anak kita walaupun di peringkat darjah 1 darjah 2 sudah mempunyai pendapat sendiri dan tidak takut untuk berkongsi pendapat mereka. Saya rasa ini adalah satu pembangunan yang Sihat, uh, ya? positif ya. Hmm. Kerana mereka dapat meluangkan uh, Melaungkan perasaan mereka, berkongsi uh, perasaan mereka dan pendapat mereka dengan para guru dan juga rakan-rakan mereka. Hmm. Ini akan membantu dari segi komunikasi. Dan hmm. saya juga dapat lihat Hasan ya, anak-anak sekarang yang terdedah kepada persekitaran, persekitaran sekolah prasekolah ni, ya, mereka lebih uh, confident dan mereka akan beritahu ibu ayah, anak uh, pergi sekolah sini, situ dan uh, main hmm. yang mereka suka dan mereka Gairah tengok yeah. beg mereka <laughs> nak pergi sekolah <laughs> tak yeah. macam dulu eh uh -um. dulu kalau zaman 70-an nak pergi sekolah tu macam berat nak bangun kan <laughs> tapi anak-anak memang gitulah hmm. tapi dalam pada kita katakan mereka lebih confident dan sebagainya Saya rasa masih uh, ada yang dikhawatiri oleh ibu bapa dan anak-anak itu sendiri eh ya. uh, kalau kita lihat ya cara mengajar ya suasana di tadika masih berbeza uh, dengan suasana di sekolah di darjah satu dan sebagainya abang-abang uh, ya mm. kalau dulu mereka mungkin rakan-rakan sebaya mm. sekarang mereka melihat abang-abang ada di darjah 2 darjah 3 mm. sekolah lebih besar yeah. uh, pendidikan cara cara mengajar pun lain ya mm -hmm. ada buku textbook dan sebagainya dulu bermain-main saja mm -hmm. banyak mainan misalnya buku-buku mm -hmm. yang lebih uh, lebih mudah dibaca dan yeah. sebagainya uh, dulu tadi kan bu bukunya uh, besar sekali ya <laughs> uh, sambil guru <laughs> membaca kan depan jadi ada yang mungkin terperanjat juga ya ada yang terpanjang. Jadi macam mana kita dapat uh, menangani isu ini? Bagaimana mungkin guru-guru darjah 1, ibu bapa dapat membantu Dr. Tintan? Um satu yang dapat kita lihat adalah guru-guru darjah 1 dan darjah 2 sekarang ini mm -hmm. lebih banyak berkomunikasi dengan para ibu bapa. Yang mm -hmm. selalu um, mengadakan sesi bertemu para ibu bapa untuk berkongsi dengan mereka pembangunan anak-anak mereka dan juga kurikulum yang diadakan di sekolah. Um jadi kembali kepada um, tadi iaitu ibu bapa memainkan peranan yang penting ambil tahu apa yang berlaku di uh, di sekolah uh -huh. supaya dapat meneruskan uh, penekanan itu di di rumah juga membantu anak, anak mereka memastikan apa yang mereka belajar di bilik darjah itu dapat uh, mempunyai kesinambungan di rumah juga ya uh -huh dan apabila kepada pemilihan sekolah dari uh, prasekolah ke sekolah rendah ya um, dan ada juga isu-isu yang diketengahkan sekarang ini ada yang kata uh, ada yang memilih sekolah-sekolah tertentu eh ya? mungkin kerana ibu dan ayah juga datang dari sekolah itu eh ya? ada juga yang memilih sekolah tertentu kerana um, diwar warkan sebagai sekolah yang bagus hmm. dan ada yang memilih saja apa yang ada depan ada berdekatan dekat beliling, rumah ya yang, dekat rumah, aa, aa, ya. yang dapat balik eh dapat jenguk-jenguk belakang betul. tingkap Ah, tak perlu <laughs> naik bas rombas Ya. Uh, ha. Jadi uh, sebenarnya apabila membuat pemilihan sekolah ni apa yang anda boleh cadangkan kepada ibu ayah? Mungkin uh, tanggapan bahawa ada sekolah yang lebih baik daripada yang lain tu uh, adalah satu tanggapan yang tidak dapat kita ubah dengan uh, setempat mm -hmm. ya. Uh, mungkin ada tanggapan bahawa ada sekolah tu uh, lebih baik dari segi memastikan uh, keputusan anak itu akan lebih cemerlang di peringkat PSLE dan sebagainya. Tapi pada masa yang sama kita melihat juga Uh, perubahan di sekolah-sekolah rendah kita uh, di mana setiap sekolah rendah itu mempunyai bidang tukikan atau niche area masing-masing ada dari dalam bidang robotik ada dalam bidang sukan seni muzik dan sebagainya jadi yang penting bagi para ibu bapa selain daripada uh, jarak jarak jauh rumah daripada sekolah itu adalah bidang tukikan yang mereka ingin memupuk uh, atau membantu anak mereka uh, mendapatkan Ya berkembang dalam dalam bidang itu ya kerana dari segi kebolehan guru semua guru para sekolah di sekolah rendah kita dilatih di satu tempat di NIE ya jadi kita tidak perlu bimbang dari segi mutu guru kita kebolehan mereka samalah ya setara kurikulum juga semuanya sama dan guru besar juga akan di boleh dikatakan dihantar secara kitaran dari sekolah ke sekolah selepas 5 tahun enam tahun dan sebagainya. Jadi kualiti mutu, guru dan guru besar itu dapat kita uh, boleh dikatakan samalah, sama rata. Hmm. Ya. Hmm. Jadi daripada situ uh, kebolehan anak-anak tu Dapat diasah oleh guru-guru dan uh, seperti mana kita tekankan tadi ya uh -huh. peranan ibu bapa juga penting uh -huh. dan kalau masuk darjah satu tu kita ada macam seperti parent support group uh -huh. kumpulan yes. sokongan uh, bagi ibu bapa, uh, ibu bapa. bapa ya uh, peranan mereka macam mana doktor Intan lihat peranan uh, kumpulan sokongan ni itu penting sekali kerana um, tapi kita dapat melihat perubahan, ya. lebih ramai ibu bapa yang melibatkan diri uh, di dalam uh, kumpulan sokongan ibu bapa di sekolah. Uh, mereka akan mengambil tahu apa yang berlaku. Mereka akan akan menawarkan masa dan hikmat mereka juga di uh, acara sekolah uh -huh. dan membantu anak-anak mereka. Um, itu amat penting sekali kerana bagi anak-anak kita, mereka melihat bahawa ibu bapa tidak uh, sekadar membiarkan mereka di sekolah dan tidak mengambil tahu apa yang terjadi. Jadi kesinambungan itu penting. Ibu bapa ada di sekolah dan uh, sekolah apa yang dia di sekolah itu ada juga di di rumah. Uh, hmm. yang dapat diterapkan oleh ibu bapa kita dan um, saya rasa kita amat uh, uh, gembira dengan sokongan yang diberi oleh para ibu bapa kita di kumpulan sokongan di sekolah ini semakin ramai para ibu bapa kita yang menampilkan diri hmm. ya untuk membantu dan uh, yang saya perhatikan juga ya di peringkat sekolah rendah untuk anak-anak yang baru uh, melangkah masuk ke sekolah yang lebih besar kawan-kawan yang baru mereka juga terdedah kepada sistem badi ya uh, yeah jadi uh -huh. uh, ini antara yang diusahakan di banyak sekolah sebenarnya ya uh, jadi apa pandangan Dr. Tintan dalam hal uh, penyesuaian anak-anak di sekolah ini mungkin uh, sistem body ni atau body system ya uh, akan membantu anak-anak kita untuk memastikan mereka akan mem, uh, juga membantu rakan mereka untuk menyesuaikan diri memastikan mereka akan mengingati saling mengingati satu sama lain apa yang harus dilakukan apakah uh, nilai yang ingin diterapkan dan sebagainya ini ini um, adalah cara yang baik untuk memastikan kita tidak hanya uh, memikirkan diri kita sendiri dari umur yang awal lagi kita akan uh, membantu uh, mereka di sekeliling kita bermula dengan badi kita hmm. ya atau uh, di, uh, uh, rakan, rakan kita eh, ya, uh, yang, uh, yang abang yang kakak yang lebih tua sikit ya, uh, Mentor jadi kecil uh, ya yeah, yeah. <laughs> kecil jadi lima selalunya ya gitu lima dengan darjah satu gitu oh uh, ya yeah. dan uh, dan dilihat kalau dahulu asalnya kalau kita ke sekolah waktu kecil Ibu ayah akan duduk sama dengan anak-anak, makan Sekarang tak boleh Beratur bersama Harus <laughs> lihat daripada jauh Aha, <laughs> Itu ya yang kita lihat Ibu ayah hanya diberikan lebih kurang satu atau tiga hari ya hmm, Untuk berada satu, di kawasan uh, kantin sekolah ya. uh, Untuk melihat anak mungkin, itu Mungkin daripada perkembangan zaman sekolah makan Dan uh, perkembangan sekarang Bagaimana jangkaan Dr. Intan mengenai Pelajar-pelajar um, tadika Pelajar-pelajar darjah satu di hari muka mungkin 5 10 tahun apa agaknya akan cabaran ataupun perbezaan yang dapat kita jangkakan? lah ya hmm. um, saya rasa kalau-kalau kita lihat anak-anak kita sekarang ini, mereka lebih berdikari hmm. ya lebih confident lebih uh, vokal ya lebih vokal hmm. ya untuk berkongsi pendapat dan mungkin pada mungkin 5 10 tahun akan datang saya rasa ini akan berterusan mereka akan menjadi uh, lebih um, Konfiden ya dengan apa yang mereka tahu dan tidak rasa malu atau kikuk untuk berkongsi. Uh, pada masa yang sama mungkin dari segi uh, kebolehan kemahiran IT juga itu akan berkembang. Anak-anak kita mungkin dari dalam masa 5-10 tahun akan datang akan lebih mahir dalam bidang teknologi dan bagi para guru dan ibu bapa kita harus memastikan kemahiran kita juga dapat mulai um, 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 mempunyai setanding, setanding ya, ya dengan uh, kebolehan anak-anak kita. Ha hmm, ya. bukan anak-anak saja harus seperti ibu bapa yang dan guru-guru juga ya harus dipersiapkan dengan kemahiran-kemahiran hari muka ni. Ya benar hmm. sangat hasan ya bila bercakap tentang peningkatan diri dari segi teknologi ya, ibu ayah juga perlu memantau di rumah kerana banyaklah lama-lama ya. ni ni saya kata macam sebagai mengingatkan antara satu sama lain ya hmm. kerana hmm. ada caranya untuk kita memantau anak-anak dengan komputer yang hmm. boleh uh, mendekati ramai orang di seluruh dunia dan kita tak tahu apakah pengaruhnya pada anak-anak kita hmm. ya. Jadi nah, uh. pengalaman ibu moden ya. <laughs> Memastikan pengaruh itu positif dan uh, pembelajaran dapat dilakukan mm -hmm. yeah. Dan setiap kali itulah yang perlu diingatkan ya eh, mm -hmm. uh, di kalangan ibu ayah bahawa apa juga kita lakukan anak-anak itu dapat mempelajari sesuatu. Yeah. Bukan saja berseronok tapi juga belajar sesuatu daripada pengalaman-pengalaman yang mereka lalui. Uh, Apatah lagi di peringkat uh, prasekolah mm -hmm. itu sendiri ya. Dan uh, sebentar lagi kita akan kembali lagi uh, untuk merumus apa yang kita bincangkan pada hari ini dalam rancangan Tanya IP Anda bersama Dr. Intan Azura Mokhtar, IPJRC Ang Mokyo, Alijawatan Kuasa Parlimen Pemerintah dalam bidang pendidikan.